Apa langkah seterusnya? Our third and final step. Divide timpera. Dengan semua yang kau rancang ni, kau yakin parti kita boleh menang? Kita akan menang. Pembangkang. Diorang berani cakap belakang. Cakap depan-depan. Diorang takut. Politicians make hundreds of statements every day promising changes. Parti kita is a bunch of closed-minded, racist and sexist.